Prinsip perakaunan Tiga 3.4 Subtopik 1.5 Entiti Perniagaan Terdapat empat jenis organisasi dalam perakaunan yang awak kena tahu iaitu yang pertama adalah milikan tunggal yang kedua perkongsian yang ketiga syarikat berhad dan yang keempat adalah koperasi. Jadi dalam subtopik ini Okey apa yang cikgu nak tekankan kepada awak adalah pada akhir video nanti awak tahu aa, perbezaan antara jenis-jenis organisasi tersebut dan juga kelebihan-kelebihan yang ada bagi setiap organisasi tersebut. Okey yang mana organisasi ini aa, dia ada ciri-ciri yang berbeza. Okey Okey, yang pertama kita pergi kepada milikan tunggal. Okey, kalau awak tengok contoh dalam gambar ini. Okey, contoh perniagaan milikan tunggal adalah uh, Joy Barbershop, Klinik Pergigian Azura, Hamid Mini Market dan sebagainya. Jadi biasanya milikan tunggal ni adalah perniagaan yang melibatkan perniagaan kecil-kecilan. Okey, contohnya peniaga yang berjaja di tepi jalan, Uh, yang ada gerai, kedai-kedai uh, runcit, okay, klinik-klinik uh, persendirian. Uh, ini kategori sebagai milikan tunggal. Jadi kalau awak nak kenal uh, organisasi milikan tunggal ni, biasanya mereka menggunakan uh, nama pemilik uh, dalam daftar perniagaan dia. Eh, uh, contoh ni kan, klinik pergigian Azura. Ha, eh, maknanya Azura dekat sini merupakan pemilik kepada klinik pergilian inilah. Okey, kita tengok ciri-ciri dia. Ciri-ciri milik ketunggal. Yang pertama, dimiliki oleh seorang pemilik. Yang kedua, modal disumbangkan oleh pemilik. Okey, apa maksudnya? Baik, jika pemilik itu ingin memulakan perniagaan, Okay, bagaimana dia nak mendapatkan modal untuk memulakan perniagaan? Jadi modal itu datangnya daripada pemilik itu sendiri. Okay, yang ketiga menanggung liability tidak terhad. Okay, apa maksud liability tidak terhad? Okay, liability tidak terhad ni bermaksud sekiranya perniagaan bankrupt ataupun muflis. Harta peribadi akan digunakan untuk menampung hutang tersebut. Okay. Ha, ini maksud liability tidak terhad. Nanti awak akan jumpa liability terhad dan juga liability tidak terhad. Ha, jadi awak pegang ayat ni. Liability tidak terhad bermaksud jika berlaku, jika perniagaan muflis, harta peribadi akan digunakan untuk membayar balik hutang. Okay. Ha, yang ini. Okay, yang seterusnya, Uh, di bawah Akta Pendaftaran Perniagaan. Okay. Yang seterusnya, untung dan kerugian ditanggung sepenuhnya oleh pemilik. Ha, uh, jadi, pemilik perniagaan inilah jika dia mendapat untung, dialah yang akan menikmatinya dan jika rugi, hanya dia seorang saja yang akan menanggung kerugian tersebut. Okay, dia tak melibatkan orang lain. Okay, kerana dalam perniagaan, hanya dia seorang sahaja pemilik. Okey, apa kelebihan milik tunggal? Yang pertama, modal permulaan yang rendah. jadi, milik tunggal ni dia tak perlu modal yang banyak untuk memulakan perniagaan. Eh? kalau awak ada duit, awak ada modal yang kecil pun, awak boleh memulakan bisnes kan? awak boleh jual uh, kuih kan? secara kecil-kecilan. itu kategori sebagai milik tunggal. Yang kedua, pemilik bebas membuat keputusan. jadi, keputusan yang dibuat dalam perniagaan, dia boleh tentukan sendiri tanpa melibatkan orang lain. contoh, okay, kalau dia nak, hari ini dia tak nak kerja, dia nak cuti. Ha, so, dia bolehlah cuti kan? Sebab dia adalah pemilik. Okay, jenis organisasi yang kedua iaitu perkongsian. Okay, contoh nama perniagaan perkongsian Uh, klinik wangsa Dr. Nadia Khan dan rakan-rakan. Kedai papan adik-beradik Chong Heng, Rafi'i dan Sani Peguam Bela dan Peguam Cara. Okay, jadi kalau perkongsian ni, kalau kita tengok saja kepada nama perniagaan dia kan. Ha, dekat sini dah menunjukkan bahawa pemilik perniagaan tersebut adalah lebih daripada seorang. Eh? Okay, kita tengok ciri-ciri dia ciri-ciri perkongsian. Okey, yang pertama adalah perkongsian biasa. Perkongsian biasa uh, bilangan ahlinya antara 2 hingga 20 orang. Okey, minimum 2 orang, uh, maksimum ahlinya hanyalah 20 orang. Manakala perkongsian profesional, okey, perkongsian profesional bilangan minimum dia adalah 2 hingga 50 orang. Okey. Perkongsian profesional ni adalah bidang-bidang uh, profesional. Okay, contohnya, uh, accountant kan, uh, firma guaman, uh, apa lagi? Bidang-bidang profesional, uh, doktor, eh? uh, engineer. Okay, yang bidang-bidang melibatkan bidang profesional, bilangan ahli dia boleh 2 hingga 50 orang. Tapi kalau yang melibatkan perniagaan, perkongsian yang biasa sahaja, Bilangan rakan kongsi hanyalah 2 hingga 20 orang. Okey, yang ketiga, modal disumbangkan oleh rakan kongsi. Ha, jadi rakan kongsi yang terlibat dalam perkongsian itulah yang akan menyumbangkan modal masing-masing untuk memulakan perniagaan kan. Ha, kalau dalam perniagaan itu ada 3 orang rakan kongsi. So ketiga-tiga rakan kongsi tersebut akan mengeluarkan modal. Okey, nah dia berkongsi bersama-sama. Okey, yang keempat, menanggung liabiliti tidak terhad. Okey, tadi dah jumpa liabiliti tidak terhad. Okey, saya ulang lagi. Okey, jika perniagaan mengalami kerugian, eh, muflis aa, ataupun bankrupt, harta peribadi akan digunakan untuk membayar balik hutang tersebut. Okey? Jadi, sebab itulah ada kes, kan? Kalau awak aa, baca berita, eh, ataupun awak tengok drama-drama yang Melayu, kan? Aa, kalau perniagaan yang muflis... Aa, ada kereta yang aa, terpaksa disita, eh, rumah aa, yang akan dilelongkan oleh bank. Okay, kenapa bank lelong rumah tersebut? Okay, kereta tersebut disita kerana istilah ini, liability tidak terhad. Eh. Tak mampu nak bayar hutang, harta peribadi akan diambil untuk menjelaskan baki-baki hutang tersebut. Sekiranya perniagaan tersebut muflis. Okay. Uh, yang seterusnya, perkongsian dia berada di bawah Akta Perkongsian 1961. Okay. Uh, untung dan rugi diagih mengikut persetujuan bersama. Uh, jadi keuntungan dan rugi perniagaan ini akan dikongsi bersama-sama dengan rakan kongsi. Yeah. Kalau dapat untung, untung dikongsi bersama-sama. Kalau dapat rugi, rugi pun akan ditanggung bersama-sama. Okay, dalam perkongsian okay, sebelum memulakan perniagaan, biasanya perkongsian ini akan buat perjanjian. Okay, perjanjian dalam perkongsian disebut sebagai ikatan perkongsian. Okay, kita akan belajar perkongsian ini masa tingkatan 5 nanti. Okay, kita akan buat akaun perkongsian nanti. Akaun pengasingan untung rugi. Okay, macam mana kita nak agihkan untung dan rugi perkongsian tersebut. Kita akan belajar masa tingkatan 5 lah. Okey, uh, kelebihan perkongsian yang pertama dapat menggabungkan kepakaran dan modal. So bila ramai pemilik dalam perkongsian, okey, segala kepakaran tersebut kita boleh gabungkan dan juga modal pun boleh dikumpulkan dalam kuantiti yang lebih, lebih banyak kan? Uh, yang kedua risiko kerugian ditanggung bersama. Eh? Ha, kalau berlaku kerugian dalam perkongsian Aa, rasa pedih menanggung rugi itu mungkin berkurangan kan berbanding daripada yang pertama tadi iaitu milikan milikan tunggal. Milikan tunggal rugi seorang-seorang tanggung. Tapi kalau perkongsian rugi aa, rugi pun ditanggung juga tapi bersama-sama. Mungkin kerugian nilainya itu lebih lebih kecil. Okey. Okey, yang ketiga adalah syarikat berhad. Okay, uh, syarikat. Okay, syarikat dia ada dua. Syarikat berhad dan juga syarikat sendirian berhad. Okay, ini adalah contoh syarikat berhad yang ada di Malaysia. Uh, Johor Land Berhad. Ya, ada nama belakang dia kan? Johor Land Berhad. Berhad itu menunjuk kepada uh, ini syarikat berhad. TM. TM ni apa? Telekom Malaysia kan? Telekom Malaysia Berhad. Petronas. Okey, ha, syarikat berhad juga. Tenaga Nasional Berhad. Ha ini adalah syarikat berhad. Nanti kita akan tengok ciri-ciri dia. Okey, syarikat sendirian berhad. Okey, contoh syarikat bekalan air Selangor sendirian berhad. Okey, belakang perkataan dia ada Sdn Bhd. Ha Sdn tu bermaksud sendirian berhad. Okey. Mana Holding Sendirian Berhad. Kowe Malaysia Sendirian Berhad. Ha, so, dia ada beza dua ni eh, syarikat ni. Kalau Berhad, ha, hanya syarikat Berhad. Kalau belakang ada Sendirian Berhad, ha, itu menunjuk kepada syarikat Sendirian Berhad. Eh. Perbezaan syarikat Berhad dan syarikat Sendirian Berhad. Okay, kita pergi dulu kepada syarikat Berhad. Okay, um, bagi syarikat Berhad, Okay, bilangan ahlinya antara dua, minimum adalah dua orang dan tiada had maksimum pemegang saham dan juga share. Okay, jadi syarikat berhad ni, bilangan ahlinya adalah tidak, aa, adalah bilangannya adalah tidak maksimum kan? Aa, dia boleh sehingga berpuluh-puluh ribu pun boleh jadi pemegang share dia kan? Manakala syarikat Islam Berhad, bilangan ahlinya Hanyalah 2 hingga 50 orang sahaja. Ha, jadi pemilik perniagaan bagi syarikat ini kita sebut sebagai pemegang saham ataupun share. Okay? Ha, pemegang saham ataupun share. Okay? Pemilik bagi syarikat adalah pemegang saham. Okay, siapa yang beli saham dalam perniagaan mereka merupakan pemilik kepada perniagaan tersebut. Okay? Ha, kalau tenaga nasional ni. Okay, awak beli saham tenaga nasional. Jadi awak merupakan salah seorang pemilik bagi tenaga nasional. Ha, eh? Okey, uh, ciri-ciri syarikat. Okey, yang pertama, modal dikumpul daripada pemegang saham melalui terbitan dan langganan saham. Okey, uh, mana yang mana saham-saham uh, tersebut akan dijual di pasaran kepada orang awam, okay? Orang awam yang, orang awam yang berminat untuk mendapatkan share bagi uh, syarikat syarikat tersebut, uh, dia boleh melanggan share tersebut, okay? Eh. Dia boleh melanggan saham tersebut dan secara automatik dia dah menjadi dia merupakan seorang pemilik kepada syarikat tersebut, eh. okay? Uh, menanggung liability terhad. Okey, tadi kita jumpa liability tidak terhad. Okey, bagi syarikat liability-nya hanyalah terhad. Okey, liability dia terhad. Okey, apa maksud dia? Okey, liability terhad ni maksudnya, okey, kerugian yang ditanggung adalah terhad kepada modal yang disumbangkan sahaja. Ha, beza eh. Ha, kalau syarikat itu mengalami muflis, bankrupt eh. Pemilik-pemilik ha, uh, perniagaan tadi, pemegang-pemegang okay, saham tadi, dia hanya rugi uh, setakat modal yang disumbangkan sahaja. Okay, kalau dia laburkan duit dalam uh, syarikat A, RM10,000 contohnya, tiba-tiba eh, syarikat itu muflis. Jadi, bagi pemegang saham tersebut, dia hanya rugi sebanyak RM10,000 sahaja. Okay, ha, dia tak melibatkan harta peribadi. Okay. Ha, ini beza dia. Liability terhad dan juga liability tidak terhad. Liability terhad, ha, dia tak melibatkan harta peribadi untuk membayar balik hutang. Okay. Hanya modal yang disumbangkan sahaja. Okay. Syarikat uh, berada di bawah atas syarikat 1965. Okay. keuntungan diagih kepada pemegang saham dalam bentuk dividen. Ha, jadi keuntungan yang diterima oleh pemegang saham kita sebut sebagai dividen. Okay. Jadi uh, keuntungan dividen ini bergantung kepada uh, nilai uh, saham yang dipegang. Kan? Ha, semakin banyak saham yang dilanggan, maka dividen yang akan dapat itu juga akan semakin banyak. Okay kelebihan syarikat modal yang dapat dikumpulkan lebih besar okey kalau perkongsian tadi kan modalnya dah besar tapi kalau syarikat ni modalnya boleh lagi besar sebab uh, bilangan uh, pemegang saham itu nilainya adalah tidak mak maksimum kan untuk syarikat berhad okey uh, kelebihan yang kedua adalah uh, syarikat dia liability terhad Jadi kan uh, uh, menanggung hutang terhad kepada modal yang disumbangkan sahaja. Okay, dia tak melibatkan harta peribadi kalau bankrupt. Okay, jenis organisasi yang terakhir iaitu koperasi. Uh, contoh koperasi yang ada di Malaysia, koperasi tentera, koperasi KGMMB Berhad, eh, kelab guru Malaysia. Melayu Malaysia Berhad. Eh, kelab guru pun ada koperasi kan. Koperasi sekolah, eh, koperasi polis diraja Malaysia Berhad dan sebagainya. Okey, ha, ini adalah koperasi. Okey. Ciri-ciri koperasi. Okey, yang pertama, okay, bilangan ahli bagi koperasi, bilangannya adalah minimum 50 orang dan tiada had maksimum. Okey, yang kedua, Okay, modal dikumpul melalui fee ataupun yuran masuk dan juga jualan saham. Okay, aa, siapa yang nak menjadi ahli koperasi dia mesti membayar yuran kan? Aa, bayar yuran dan awak merupakan salah seorang aa, pemilik kepada koperasi tersebut. Okay, yang ketiga, liability-nya adalah terhad. Okay, tadi saya dah sebut tadi liability terhad. Maksudnya, Okay, aa, kerugian hanya ditanggung terhad kepada modal yang disumbangkan sahaja. Okay, dia tak melibatkan harta peribadi jika berlaku kerugian. Okay, yang ke seterusnya, koperasi berada di bawah Akta Koperasi 1993. Okay, aa, keuntungan diagih dalam bentuk dividen kepada ahli. Okay, sama juga dengan syarikat tadi. Okey jika koperasi tersebut mendapat keuntungan agihan keuntungan itu akan dibuat dalam bentuk dividen. Okey ah kelebihan koperasi diurus oleh orang yang mempunyai matlamat dan objektif yang sama. Okey maksudnya kat sini adalah okay, orang yang menggerakkan koperasi ni okey kebanyakannya koperasi ni tujuannya adalah untuk ah koperasi ni tujuannya adalah bukan untuk mendapatkan keuntungan sebenarnya. Eh? Dia lebih kepada menjaga kebajikan. Ha, jadi bagi uh, koperasi ni, uh, orang yang menguruskan koperasi ni matlamat dia adalah sama je. Eh? Dia mem dia menguruskan koperasi uh, dia lebih kepada menjaga kebajikan ahli. Uh, jadi diuruskan oleh orang yang sama oleh, orang yang bermatlamat yang samalah. Berupaya mengumpul modal yang lebih besar kan? Uh, kenapa? kerana bilangan ahlinya adalah tiada had maksimum kan. Ha dia boleh mendapatkan modal yang begitu banyak. Okey, itu saja untuk video kali ini. Sekian, terima kasih.